failed. Bla bru, bla bru. Bila udah tembak dia. Oi mati. Oh dia low dah budak. B dia. Low dah. Mission failed. Mission accomplished. Level. Good news, eh? Tu lah budak dari babi ni. Dia blok aku. Been planted. Mission failed. Deh babi. Lo. No. Kotor gila. Full. Okay, masuk, masuk. Bos, masuk. Ada.
Full. Ah, there's a 2 slot. Tidur pukul 5 pagi. Satu knock on nak layan dengan kau pagi. Mak. Aku game ni bodoh malam. Pukul 5. Hah? Aku on sampai pukul 5 pagi. Back up! Oh, sub umpan ni sel. Oh, Harry on. Yeah, Harry on, I di second dia. Actually on. Uban gila. Ya, yeah, sub umpan lah. Sub umpan. Eh, babi. Sekali kena bawah lah. Sedih ke tu? Mission accomplished. Babi stop dia. Turun balik kat top ke? Belahan ni tu. Deng. Hello, Ri. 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 Kat gam kan. Kat botek bagi. Ni bau bangun bodoh. Dekat dengan bodoh. Betul. Semua bau bangun nak layan dengan kau bodoh. Betul lah. Kau bangun Ri eh? Sama sial lah, aku pun bangun sial. Tak sampai, aku baru on ni, aku baru bangun tidur tak sampai 5 minit tu on lah sial. Nak layankan si bebal ni, nak layankan si bebal ni. Bodoh tu lah. Nak layankan si bebal ni pasal. Yelah tu. Kau lagi makan 10 minit. Aku belum bira tu. 10 minit tapi 20 minit. Birak lah. Pih ni pun tak habis. Alhamdulillah. Oh, Islam. Oh, mesti. Aku kan tak habis kan kan. Oh, tu kat Abuja ni. Tak Abuja. Bodoh apa mah 87 bangang sial. Mission fail. Hari kita nak main tu, bos. Kau ingat orang nak kita ada kereta kita nak main. Kau ingat orang nak main dengan kau mah, umur tidur babi. Nak melayangkan kau. Hadung satu rumah kerja lah. Apa nak call kau bodoh? WhatsApp.
Aku see weh. Babi ya bos.